Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi kita ke sesi PDPR offline Bahasa Melayu tahun 2 bersama Cikgu Syahid. Okey, kita rujuk latihan yang sepatutnya dibuat pada tarikh 27 Januari 2021 hari Rabu. Okey, kita tengok lembaran kerja yang diberikan itu. Jadi berdasarkan arahannya kita baca dulu. Teliti gambar. Teliti gambar maksudnya awak kena tengok dulu gambar ni. Okey. Kemudian, warnakan perkataan yang betul dan bina ayat berdasarkan perkataan dan gambar. Okey, apa yang awak kena buat ialah first kali, teliti gambar, warnakan, bina ayat. Okey, tiga benda awak kena buat. Tiga perkara. Yang pertama kita tengok nombor satu. Gambar nombor satu, kita lihat seorang perempuan duduk di mesin jahit. Jadi perempuan ni yang duduk di mesin jahit ini ialah mungkin seorang ibu. Sebab ibu saja yang pandai gunakan mesin jahit. Takkan kakak pula kan? Kalau kakak tu masih sekolah rendah, sekolah menengah, mustahil lah. Jadi yang sesuai ialah ibu. Okey, jadi ibu. Alright. Okey, kita lupa sebelum tu. Kita pilih dulu yang manakah aktiviti dia, menjahit atau menggosok. Sudah tentulah menjahit. Okey, jadi cikgu nak awak warnakan ruangan menjahit ini. Okey, kemudian kita bina ayat. Okey, macam mana kita nak bina ayat? Cikgu bagi contoh. Ibu sedang menjahit. Menjahit apa agak-agak? Menjahit seluar abang yang koyak. Bila seluar koyak, kena jahit lah. Jadi ibu akan jahit semula seluar yang koyak. Okey. Seterusnya nombor 2. Okey, aktiviti apa ni? Seorang lelaki pegang kain. Dia sedang apa ni? Membersihkan tingkap. Jadi kita tengok kat sini, perbuatannya ialah mengelap tingkap. Okey, warnakan mengelap. Okey. Mengelap apa tu? Mengelap tingkap. Jadi kita boleh tulis kat sini, kita letak nama orang lah, lelaki. Amran membantu ibu mengelap tingkap. Okey, mudah je kan? Okey, Amran membantu ibu mengelap tingkap. Okey, yang ketiga. Okey, ada seorang perempuan dan seorang anak lelaki. Okey, apa dia buat? Dia sedang bawa nampak tu dia bawa nasi, dia bawa lauk. Okey, jadi apa? Memasak ke menghidangkan? Okey, menghidangkan atau memasak? Yang mana? Memasak. Okey, memasak bukan. Jadi dia ialah menghidangkan. Kenapa bukan memasak? Sebab kalau memasak mesti ada dapur. Dia tak perlukan meja untuk memasak. Jadi kat sini bila duduk di atas meja, maknanya menghidangkan lah. Jadi kita buat ayat kat sini. Ibu menghidangkan. Menghidangkan apa? Makanan tengah hari untuk siapa? Untuk adik. Okey, untuk adik. Okey, menghidangkan. Okey, alright, yang keempat dan yang terakhir sekali, kita tengok gambar seorang lelaki. Okey, dia sedang apa ni? Basuh kereta kan. Jadi perkataan basuh ni sama maksud dengan mencuci. Dia tak mengecat eh. Mana boleh mengecat kereta. Sebab ni ada gambar air, ada span, sabun. Jadi mencuci lah. Jadi kita boleh tengok siapa yang selalu cuci kereta. Ayah lah. Ayah mencuci kereta. Waktu bila ayah mencuci kereta ni? Biasanya mesti hari Sabtu Ahad kan. Jadi Sabtu Ahad tu hari hujung minggu. Ayah mencuci kereta pada waktu hujung minggu. Okey, senang je kan?
Okey, jadi saya rasa semua dah siap. Okay, sekian saja dari cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.